susulan isu penindanan acara yang bakal berlaku pada final kedua Piala AFF Suzuki di Stadium Bukit Jalil 20 Disember ini. Perbadanan Stadium Malaysia akan memastikan perlawanan bola sepak pada hari tersebut berlangsung dengan lancar, yang termasuk membayar pampasan kepada Festival Motorsikal Antarabangsa, penganjur acara luar stadium. Turut meminta pihak terbabit menunda tarikh selain menukar venue acara ke Stadium Shah Alam. Percanggahan timbul apabila penganjur AFF Suzuki tidak mahu sebarang konflik berlaku semasa perlawanan walaupun persempadanan kawasan acara diadakan. Tak, kita setuju untuk buat apa saja cara yang terbaik. Sama ada kita, bagi saya sanggup untuk bayar kepada diorang dan berpindah ke tempat lain. Pampasan sebab macam tu. Mungkin saya akan uruskan dengan pihak Stadium Shah Alam untuk terima diorang di Shah Alam, dan kita boleh teruskan AFF Final di Bukit Jalil.